Salam guys, salam sejahtera. Kepada anda yang berminat dan ingin tajamkan ilmu membuat cakoi, sila pastikan join kelas buat cakoi pada bulan Disember 2023 ini. Pastikan anda tidak terlepas dan menyesal. Sila take note, kelas cakoi akan diadakan pada 3 Disember, jatuh pada hari Ahad, 7 Disember hari Khamis, 10 Disember hari Ahad, 14 Disember hari Khamis, 17 Disember hari Ahad, 21 Disember hari Khamis, 23 Disember hari Sabtu dan 24 Disember hari Ahad. Pilihlah tarikh yang sesuai untuk anda dengan pantas WhatsApp nombor hotline yang diberi.